Hai, Assalamualaikum. Terima kasih kerana menonton. Nama saya Kamarudin. Jangan lupa ya, subscribe channel saya, Online Majlis Ilmu. Okay, kita buka majlis kita dengan Ummul Kitab Al-Fatihah. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Okay, bila kita lihat kat sini, ramai di kalangan ibu-ibu, makcik-makcik, adik-adik pun ada, comel je. Okay. Pertama sekali, saya nak mohon kemaafan sebab maklumlah saya pun muda lagi. Saya hari ini bukanlah nak mengajar tapi cuma nak berkongsi sedikit ilmu yang pernah saya tuntut dengan guru-guru saya. InsyaAllah saya share-share dengan makcik-makcik, ibu-ibu. Okay. Mudah-mudahan dapat manfaat lah. Amin. Okay. Okay, jadi hari ini kita belajar, kita berkongsi macam tajwid dalam surah Al-Fatihah. Okay. Dah dapatlah semua kertas-kertas. Okay. Seperti yang semua tahu, surah Al-Fatihah ni kan memang setiap hari kita baca. Jadi bila kita salah baca surah Al-Fatihah, bukan salah satu je huruf, kita punya Al-Fatihah dah jadi tak betul. Jadi dalam solat pun jadi tak sah. Jadi sangat pentinglah surah Al-Fatihah ni. InsyaAllah kita mulakan. Nak apa pendapat? Nak saya baca dulu ke ataupun saya baca dulu? Okey. Maaflah saya kecil lagi, muda lagi jadi tak layaklah rasa. Okey. Saya baca eh. Kesian sikit. Hari ini kita baca secara murattal. Tahu tak murattal tu apa? Tak tahu. Okey. Murattal ni taranum juga. Dia ada dua jenis taranum. Taranum murattal dengan taranum mujawwad. Murattal ni macam mana? Murattal ni adalah contoh macam kita baca dalam solat. Laju, secara laju. Contoh macam A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Kalau secara mujawwad, secara perlahan, selalu kita dengar dalam musabaqah, tilawah kan. Contoh macam a'udzu billahi, kan dia jadi lambat kan. Okey, macam itulah. Jadi hari ini kita belajar secara murattal. Nanti slot kedua saya kongsikan sedikit secara mujawwad pula. Dia ada banyak jawab, dia ada 7 lagu. Jadi kalau nak ambil masa yang sekejap ni, rasa tak sempat lah, saya share satu je. Okay, saya mula eh. A'udhu billahi minasyaitanirrajim. Saya nak minta permintaan, boleh tak semua ikut? Okay. Lagi sekali eh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم اوكي
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Jadi hari ni saya cuba nak dengarlah. Jangan takut dengar seorang-seorang baca Al-Fatihah. Adik-adik pun boleh cuba sekali kan? Okey. Jadi bolehlah saya nak mula dari kanan ke kiri? Dari kanan saya. Tak apa, kita kongsi sama-sama. Okey. Baca surah Al-Fatihah dari bismillah, nanti apa-apa nanti saya cuba tengok. Okey, nah. Segan. Tak apa. Ini perempuan je kan, muslimat. Ustaz seorang je tu. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Mic satu je. Tak apa. Okey, baca. Ini sekali. Masya-Allah. Tak apa. Yang sesegan. Okey. Keseluruhannya alhamdulillah, masya-Allah. Semua boleh ambil cakna juga. Biasanya dalam surah Al-Fatihah ni ramai yang membuat kesalahan, ramailah yang contoh. Bismillahirrahmanirrahim. Ramai yang buat Bismillahirrahmanirrahim. Pro tu kita tafkhim. Maksudnya kita tebalkan sikit. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, boleh semua ikut? Bismillahirrahmanirrahim. Okey. Lepas tu kesalahan yang biasanya orang buat pada sama juga Ar-Rahmanir-Rahim. Okey, sini ikut. Ar-Rahmanir-Rahim. Biasanya pada mat kan kita dua harkat je. Biasanya ada yang terlebih. Ar-Rahmanir-Rahim kan? Jadi kita kena kira macam kalau contoh kalau kita terlebih ke apa?
Ar-Rahmanir-Rahim. Okey. Lepas tu yang kesalahan selalunya yang ketiga pada Maliki Yaumiddin tu rasa okey dah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Okey. Okey, semua ikut. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iya, kan? Selalu orang iya kena ada kan? Asyik iya dia macam longgar. Sepatutnya macam kita kena macam tarik tekan. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Okey. Lepas tu kesalahan yang biasanya dilakukan pada ihdinas sirat. Biasanya orang buat ihdinas sirat kan? Jadi sui dengan sa lain. Sui berada di hujung lidah, lepas tu ihdinas siratal mustaqim. Ismi ikut. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Okey, lepas tu pada perkataan siratal ladzi, biasanya orang akan siratal ladzina an. Ha. Jadi pada tu kita kena zi berhenti. Ha. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Sekali. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Okey. Lepas tu ghairil maghdubi 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim. Okey, lepas tu pada satu lagi orang selalu buat maghdubu. Kita tak boleh lepaskan, contoh kita kena tahan. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi. Jangan sampai terlepas pada okey. Maghdubi 'alaihim. Okey, sekali. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Waladdallin berapa harakat? 6. Ya betul. 6 harakat. Okey. Lepas tu kita try sebelah dia pula. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allah, masya-Allah. Okey, bagus. Mumtaz. Okey, kita cuba yang adik manis. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Okey, alhamdulillah. Kita pergi ke, cuba kita dengar adik kecil ni. Kita jalan sikit. Okey. Nak pakai mic? Lagi malu. Okey. Ar-Rahmanir-Rahim. Ra. Ar-Rahmanir-Rahim. Okay. Maliki yawmiddin. Okay. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Okay. Ihdinas, tekan tebal. Ihdinas. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin amin. Comel. Okey. Adik ni pula tadi nak akak nak ngaji. Bagus sangat. Okey. Alhamdulillah. Ana comel sekejap. Guna mic lah. Okey. Alhamdulillah. Bil alamin. Hello. Okay. Allah. Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kanasta'in. Bukan nas. Nas ini. Okey, tak apa. Ihdinas siratal mustaqim. Anta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Nak cepat habis tu. Bagus, kecil-kecil dah pandai, masya-Allah. Okey, ibunya. Okey. Tak apa. Okey. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sebut nama balik ghairi yang kita waqaf. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Masya-Allah. Hebat. Okey, kita cuba yang belakang pula. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Sekejap kita baca slow-slow. Okey, dalam bacaan Quran ni kita kena contoh. Saya nyanyi sikit. Ya Rabbi qad ghafilna wa kulluna tamaun. Kita boleh. Ya Rabbi qad ghafilna wa kulluna tamaun. Okay, laju kan? Jadi dalam bacaan Quran pun sama juga. Kita kena slow-slow. Macam kita tengah bercakap, nak lembut, nak macam tu. Tak apa. Kita try lagi sekali. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyaka na'budu wa Iyaka nasta'in Ihdina siratal mustaqim Siratal ladhina an'amta alayhim Tadi an'am kan dia macam sambung. Okey, kita nak an'am ta'alayhim. Alladhina an'am ta'alayhim khairil maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Masya Allah. Okey, kita sebelah dia pula. Tak ada cik. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Okey, lagi sekali. Macam saya cakap tadi kan, dia tahan sikit. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim Maliki Yawmiddin Iyaka na'budu wa Iyaka nasta'in Ihdina shiratal mustaqim Shiratal ladhina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin. Amin. Okay, kalau boleh, macam siapa-siapa yang ada pensel ke apa, boleh bulatkan yang selalu kita salah tu. Kalau saya pun dulu masuk tilawah, kalau ada yang salah tu kita bulatkan. Guna pensel lah sebab kita boleh padam kan. Jadi benda tu kita boleh improve hari ke hari. Jadi kita jadi okey lah, jadi pandai. Setiap hari kita ada improvement. Okey. Betul? Makcik pula. Nak air. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allah, masya Allah. Walaupun suara kurang selesa kan, tapi makcik ada jihad untuk baca, tak apa, telah sangat baik. Okey, alhamdulillah semua okey. Okey, yang belakang pula. Kalau biasanya kalau uzur ni, kalau kita kan dah hafal kan surah Al-Fatihah. Jadi boleh. Kalau kita dah hafal, boleh baca. Okay. Bil-alami. Jangan bil-a. Okay. Ar-Rahmanir-Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa Iyyaka nasta'in Ihdinash-shiratal mustaqim Shiratal ladzina an'amta 'alayhim ghairil maghdubi 'alayhim waladdallin.
Okey, Masya Allah. Kita sambung mana? Belakang? Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bil-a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 -
Okey. Amin, amin. Okey, sebelah dia pula. Okey, jap eh. An'am, okey jangan an'am, kita an'am ta'alaihim, saya tahan sikit baru kita lepas. Okey. Ha. Amin. Okey, masya-Allah. Bismillah. Okay, bil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Malik yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين آمين. أوكي يا علي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أوكي. آمين. اهدنا الصراط المستقيم. طولي
Okey, amin. Okey, sambung yang belakang tu. Nampak. صراط الذين آمين. Okay. Sebelah dia pula. Bagus, alhamdulillah. Okey, sebelah dia. Okey. Okey, jap slow sikit. Okey. This. Nervous. Tak apa, jangan nervous. Saya pun yang nervous. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Arrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أوكي. الحمد لله. هذا لقي. سنة. بلاك. والو والو. آه. تلاه بالي أشتري فوق. أوكي. بسم الله الرحمن Alhamdulillahirrabbilalamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Al-Fatihah. Amin. Ya lagi.
Malu. Malu dia. Okey. Boleh? Yang belakang tu. Okey. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Iyyaka nasta'in. Mustaqim. An'amta. Ghayril maghdubi 'alaihim. Okay, alhamdulillah. Okay, siapa, saya nak tanya, siapa kat sini pernah belajar taranum asas? Kat tangan, tak pernah? Taranum sikit-sikit je, tak pernah? Tak ada, okay. You dengar je, okay. Jadi hari ni, saya nak berkongsi lah pasal taranum. Nak tak? Nak, okay. Siapa tahu taranum ni ada berapa jenis lagu dia? Tak tahu? Tak tahu eh. Okey. Bolehkah saya tulis sikit? Okey. Dalam taranum ni ada 7. Ha, 7. Kalau dalam musabaqah, kita orang. Kami akan undian antara 7 lagu ni. Jadi siapa nasiblah dapat lagu yang mana. Contohnya pertama Bayati. Pernah dengar? Pernah. Bayati. Yang kedua Hijaz. Bukan kumpulan Hijaz eh. Yang ketiga Ras. Ros. Yang keempat Ros. Sika. Kalau biasanya kori-koriah ni, dia orang takut sika ni lah. Bukan takut sika. Lagu sika ni agak mencabar. Okay. Yang kelima ni, Jihar. Bayati, Hijaz, Rasikah, Jiharka. Yang keenam Soba ni lagu dia macam sedih. Irama dia sedih. Yang ketujuh Bayati, Hijaz, Rasikah. Ya, Nahawan. Okay. Kebiasaannya Kori dan Koriah favorite dia ni Nahawan. Sebab apa? Sebab Nahawan ni dia punya lagu dia boleh dipelbagaikan. Macam banyaklah dia punya cara yang boleh kita olah, kita ubah sikit. Tapi hari ni saya dapat kongsikan satu je lah. Okay. Yang asas dia Bayati. Bayati ni kalau dalam musabaqah dia memang wajib buat. Contoh macam okay. Dalam tilawah dia ada undian dua lagu. Contoh dapat Hijaz Ras. Tapi Bayati ni pun kita kena buat juga. Okay, faham? Bayati. Dalam permulaan bacaan dan pengakhiran, kita penutup pun kita buat Bayati juga. Okay, jadi hari ni saya nak kongsi sedikit macam mana surah Al-Fatihah ni kita boleh baca dengan taranum. Bayati. Boleh semua ikut? Kalau dalam taranum ni, dia biasanya mula-mula kan, dengar kan macam dia mula dari bawah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Kan, pernah dengar? Pernah kan? Okey. Jadi itu nama dia adalah qarar. Qarar tu suara yang paling rendah.
Kalau kita korol tu dah buat tinggi, masih tinggi lagi tinggi. Sebab dia dalam taranum ni dia makin tinggi. Jadi kita mula dari bawah. Jadi bawah tinggi, tinggi sikit, tinggi, tinggi, tinggi. Ha, kalau dah start tinggi, matilah. Kan? Matilah macam mana kan? Okay. Boleh semua ikut? A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Okay, suara yang paling rendah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Okay, cik kita try adik kecil ni. A'un. Tak sabar dah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Paling kecil, paling rendah. A'un. Syairirrajim. Tak apa, sikit-sikit dah. Sebab apa, kita, saya pun, saya dulu belajar taranum dari umur 5 tahun. Yang ajar saya, mak ayah saya yang ajar. Dari kecil saya memang dibesarkan dari Kori dan Koriah. Ibu dan ayah saya pun dulu Kori dan Koriah, dia wakil Selangor. Alhamdulillah, mungkin daripada ilmu-ilmu diorang tumpahkan kepada anak-anak. Jadi macam ni cara dia. Macam ni saya rasa ibu ayah ni kena buka audio saya mix Chinese tak ada. Saya orang Jawa. Siapa kat sini orang Jawa? Jawa. tak boleh. Saya faham apa orang cakap, tapi nak cakap tu slang tak betul. Dah memang Okay, kalau biasanya lah Kori dan Saya memang suka berjalan, jadi susah. Okay, biasanya Kori dan Koriah ni dia macam-macam jenis tau. Kalau diorang ada yang pantang tu sampai tak makan lauk, makan nasi je. Tu teruk lah, tapi saya bukan golongan tu. Saya yang paling ni pun AIS lah, AIS. Masa tilawah antarabangsa baru ni pun kebangsaan, dari negeri kebangsaan antarabangsa. 4 bulan saya tak minum AIS. Memang tak apalah, jadi, saya pun dah terbiasa. Jadi orang goda lah macam mana pun tak apa. Macam tu. Jadi AIS tu memang rasanya tu boleh merosakkan sikit suara kita. AIS. Lepas tu makanan berminyak. Makanan berminyak pun, tapi saya makan je. Apa-apa pun. Pedas saya tak makan. Kalau nasi lemak ke apa, dia punya sambal tak ada. Macam budak-budak lah. Tapi memang budak-budak pun. Okay. Itulah antaranya. Tapi ramai lah macam-macam jenis. Kalau saya memang ais lah. Kalau nak tanya memang ais je. Saya memang tak minum. Itu je lah. Jadi, okay, boleh kita teruskanlah tadi. Borak-borak sikit kan. Apa-apa soalan bolehlah tanya-tanya ke ataupun air. Pernafasan Makcik ni memang bersemangat. Alhamdulillah, bagus. Okay, pernafasan. Kalau dari segi pernafasan, kan pernah tak ada orang macam cakap berenang. Berenang kan. Tapi saya pun tak pandai berenang. Tapi memang style orang lain-lain. Kalau saya, okay, contohlah surah Al-Fatihah kan, kita baca semua ni sampai dhalli ni dalam satu nafas. Okay. Memang mula-mula kita tak boleh. Contoh
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. Kita boleh sampai situ je. Tak apa, bukannya memang pernafasan kita memang pendek ke? Bukan. Sebenarnya boleh lebih lagi. Ha. Jadi contohlah hari ni kita dah buat sampai situ, esoknya kita ulang balik. Bismillah, ha, kita ulang balik sampailah. Mesti confirm dia akan lebih. Contoh sampai alaihim, memang akan lebih. Ha, cuba makcik-makcik, kakak-kakak semua boleh try lah kat rumah ke apa. Ha, nanti insyaAllah nafas tu dia macam makin tajam, makin-makin panjang. Dia kena rajin berlatih lah macam tu. Rajin berlatih. Okay, kita sambung tadi Taranum Bayati. Ulanglah dari rendah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Okey. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Okey. Bismillah yang kedua, kita tinggikan sikit. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Okey. Jadi kita baru masuk Bayati. Alhamdulillahirrabbilalamin ni nama dia Bayati yang pertama. Okey. Alhamdulillahirrabbilalamin. Biasa je. Satu, dua, tiga. Alhamdulillahirrabbilalamin. Okey, kalau dalam tilawah lah kan, dia nama dia burdah. Burdah ni apa? Lenggok suara. Contoh dalam alamin tadi, alamin, dia ada goyang-goyang sikit. Yang tu yang contoh macam hiasan lah, hiasan dalam bacaan kita. Okey, boleh try lagi sekali eh. Satu, dua, tiga. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Dia macam ombak lah. Lamin. Ha, okey. Jadi orang dengar tu, wah, ha macam tu, kan? Ha. Dah pandai dah tu. Hebat dah tu. Ha. Okey. Yang kedua, kita masuk harakat kedua. Maksudnya Bayati harakat kedua. Tinggi sikit eh. Allah. Sekali. Min. Jangan lari. Yang kedua, Ar-Rahmanir-Rahim. Tinggi sikit. Okey, satu, dua, tiga. Ar-Rahmanir-Rahim. Okey. Yang kedua ni dia macam nak kita nak masuk tu macam lompat sikit. Ar-Rahmanir-Rahim. Ar-Rahmanir-Rahim. Cadik boleh. Ar-Rahmanir-Rahim. Allah. Ada tak lenggok dia tu? Ha. Lenggok ni, dia sebenarnya semua orang boleh. Ha, cuma dia kena ada latihan. Latihan lah sedikit. Okay, seterusnya. Tinggi lagi. Malik yaumiddin. Advance sikit lah. Malik yaumiddin. Ujung dia tu sama je sebenarnya dengan yang lain. Dia macam ombak kan. Maliki yaumiddin. Okay,
mukminin. Okay. Lagi sekali eh. Maliki yaumiddin. Dia ada macam tekan-tekan tu. Macam kita nyanyilah kan. Nyanyi apa-apa lah kan. Kita mesti ada macam feeling-feeling tu kan. Macam tu lah. Maliki yaumiddin. Okay. Cuba nak try makcik yang tudung oren. Ma. Cuma ma. Maliki yaumiddin. Dia punya tone tu. Bagus. Tak lari. Macam itulah. Dia ada tinggi sikit. Masya-Allah. Hebat-hebat semua kat sini. Baru belajar ni. Dah dapat. Hebatlah. Orang bertahun-tahun. Okey. Lepas tu teruskan. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Boleh. Kau macam sah. Tak apa, sikit-sikit. Satu, dua, tiga. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Dia macam tergantung. Sekali. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Pergi sekali. Satu, dua, tiga. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka nasta'in. Sekejap eh, saya tulis. Iyyaka na'budu wa iyyaka. Dia tak padam ni. Ya kana urwa ya kana sta'in. Okey, biasanya lah kalau permulaan tak apa, kita conteng sikit pensel. Iya kana budu wa i ya kana sta'in. Macam tu. Dia macam kita hafal lagu lah. Dia macam tergantung. Okay, boleh ulang lagi. Satu, dua, tiga. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Alhamdulillah, bagus. Lepas tu lagi dia makin lama makin tinggi. Sedihan. Ihdinas siratal mustaqim. Ihdinas siratal mustaqim. Okey, lagi sekali. Satu, dua, tiga. Ihdinas siratal mustaqim. Allah. Ulang baliklah. Ihdinas
Memang tu kata ni pun nak belajar ranum kak. Pak tinggi lah dia pun nak tinggi juga. Dia sebab apa? Ke ada macam dekat sangat ke macam mana? Tak ada. Oh, memang macam tu. Okay. Boleh teruskan ke? Boleh? Okay. Terima kasih Alia. Satu, dua, tiga. Ihdinas siratal mustaqim. Lepas tu, tinggi lagi. Okey, tinggi lagi. Ini kita wakaf Siratal dia macam him macam tu macam tu sekali siratal ladzina an'amta alaihim okey 1 2 3 siratal okay. Dah macam belajar dekat ni lah. Okay. Macam itulah. Terus. Yang ni lagi tinggi. Tak apa kita tutup. Kita rendah sikit eh. Ghairil dia kalau tinggi memang muka pecah sikit lah. Tak apa lah. Memang tu lah kalau dalam taranum ni kita tak boleh malu-malu. Macam biarlah muka jadi apa pun. Macam tu lah. Okay, 1, 3. Ghairil maghdubi alaihim Allah. Masya Allah. Dah semua dah boleh ni, ya Allah. Baru satu ni. Dah hebat dah. Lagi sekali lah. Ghairil maghdubi alaihim waladhalin. Okay. 1, 2, 3. Ghairil alaihim wa la dhalin.
Yes, Allah, Allah. Allah, Masya Allah. Kalau kalau orang Arab kan dengar, dia kalau dengar taranum, dia mesti Allah, Allah, Ya Rahman. Dan tu kita kena setelah kan. Sebab memang budaya dia orang memang Allah, Allah. Tu yang Malaysia, kalau kat Malaysia pun geng-geng tilawah ni ha, memang dia orang akan Allah, Allah lepas orang orang baca kan. Okay. Jadi boleh ke kita try seorang? Ah, siapa ke dia? Wahida. Siapa nama? Wahida. Kak Wahida. Oh, Kak Wahida. Itulah. Nampak suara dia macam pernah masuk tilawah. Ha, hebat. Boleh, boleh. Boleh try. Nak try? Tak malu. Malu eh. Okey. Boleh ke siapa-siapa sebelah dia? Tak malu. Tak pandai. Tak apalah. Okey, saya baca dari awal lah eh. Kita ulang dua round sebab biasanya kalau tilawah ni dia memang kena ulang-ulang-ulang. Kalau buat asas, kakak-kakak, ibu-ibu kat sini boleh boleh try. Contoh kita kita sekarang tengah berlatih ni kan. Surah Al-Fatihah ni kita ulang-ulang-ulang sampailah kita hafal dia punya tempoh dan gerak-gerak dia. Lepas tu barulah kita pandai nak pindahkan ke surah lain. Kan selalu kalau kalau tengok kan Qori dan Qoriah kan. Dia kalau baca dia senang je boleh pindah dia. Maksudnya dia pandai nak pindah lagu-lagu lain. Tu sebab dia dah mahir, dia dah mahir, dia dah dia dah biasa ha, baca dalam satu surah tu. Jadi benda tu automatik dia pandai nak pindah. Ha, ceritalah. Ke kat sini ada yang rakam-rakam. Bolehlah nanti berlatih kan kat rumah. Ha. Boleh nanti jadi Qoriah Malaysia. Ha, alhamdulillah. Kita lahirkan lebih ramai lagi Qoriah. Ha. Sebab kalau kita tengoklah kan kat Malaysia ni dalam Qoriah boleh dikira lah. Kalau kita bandingkan dengan negara Indonesia. Indonesia walaupun diorang negara yang ialah agama diorang sangat kuat dan ramai diorang sangat semangat dalam mempelajari ilmu taranum ni. Kat Malaysia ni biasa TikTok lah. Adalah. Okay, biasalah tu kan. Environment. Okay. Tak hidup dah. Tak apalah guna suara sendiri. Memang tak hidup. Okay. Sini nak hidup. Ah boleh. Okey, kita ulang balik. Nak kita nak kuatkan ingatan kita, kita ulang balik. Okey. Okey, auzubillah bismillah saya tak tunjuk. Cuba try. Dari rendah. Ramai. Okey, satu. La ilaha dan itu terus Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Okey, apa yang saya cakap tadi kan macam ombak alamin. Kalau kat situ boleh bulatkan alamin. Okey, ulang balik. 1 2 3 Alhamdulillah Semangat adik-adik ni kecil. Okey, terus. Ar-Rahmanir-Rahim. Sama juga konsep dia macam ombak yang Ar-Rahmanir-Rahim. Okey, ulang balik. Ar-Rahmanir-Rahim. Tak apalah kot. Tak apa. Tak apa.
Ha, tak guna ni. Allah. Okey, tak apa, tak bagi. Okey. Lagi sekali eh. 2 2 3. Ar-Rahmanir-Rahim. Okey, terus. Maliki yaumiddin. Okey. Dan saya cakap tadi dia tinggi sikit. Maliki yaumiddin. Ha. 1 2 3. Maliki yaumiddin. Okey. Lagi terus. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyya tu tinggi sikit. Iyyaka nasta'in. Macam tu kita macam tergantung kan. Nasta'in. Ha, dia tak turun, dia tergantung. Sekali. Iyyaka na'budu wa iyyaka. Tinggi sikit. Ihdinas siratal mustaqim. Lagi sekali. Ihdinas siratal mustaqim. Ihdinas siratal mustaqim. Terus siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Patutnya tinggi lagi tu kan, patutnya tinggi lagi. صراط الذين أنعمت عليهم. بس كذي. صراط الذين أنعمت عليهم غير Amin, masya Allah, memang hebatlah. Okay, nanti boleh praktis sikit-sikit. Bolehlah lagukan, tapi jangan bawa time solat kan. Matilah bila nak habis. Ni dalam kita belajar suara kan, seni suara nama. Taranum ni dia adalah seni suara. Memang dia ada dua jenis suara tau. Suara yang memang first, pertama suara yang dah dikurniakan oleh Allah memang dah sedap. Yang kedua, suara yang dia sebenarnya boleh tapi boleh kena diasah. Jadi saya di kalangan yang kedua lah. Sebab itulah kita kena berlatih. Berlatih setiap hari. Macam saya sendiri lepas setiap solat subuh, setiap solat 5 waktu saya akan bertaranum. Sebab itu juga saya punya hobi. Saya tak tahu, memang saya dah memang minat bertaranum. Jadi kita kena ada minat lah. Mungkin dari situ kita istiqomah sikit-sikit kan. Dengar-dengar dalam YouTube pun banyak kan sekarang. Dengar-dengar je. Lepas tu kalau nak suruh anak macam boleh juga dekat kereta kita buka taranum. Jadi insya-Allah lah kat situ boleh
timbul minat dia orang. Walaupun kita tengok lah. Tapi sambil dia orang main tu pun sebenarnya dia orang dengar, ha kan? Dia orang dengar macam mana. Kadang kan kadang dah hafal, dia orang pula yang dah hafal kan. Dia orang baca, ha, selalu dengar. Itulah. Kak ada apa-apa soalan yang nak tanya ke? Boleh je. Saya pun muda lagi, saya tak adalah banyak sangat ilmu, tapi apa yang saya tahu saya share lah kan. Ke lagu-lagu lain macam mana dia punya rentak kan? Contoh kalau macam tadi Bayati dia macam first tadi saya mula dengan rendah kan, tapi kalau Hijaz macam ni. Ha? Tanya kalau kat YouTube permulaan. Basic nak search apa yang untuk belajar taranum ni? Yang mudah bagi kami yang basic. Basic boleh boleh je type macam taranum asas. Saya pun dulu saya sekarang ada juga, kalau bolehlah follow Instagram Facebook saya, saya ada share sikit-sikit pasal taranum. IG. Farhatul Fairuzah. Kalau selalu kalau macam iklan pula kan. Selalu susah yang nak sebut. So, memang susah kan. Orang kadang Farah lah, Fairuz lah. Farha ni maksud dia kegembiraan. Saya ada Nur. So cahaya kegembiraan. Muka gembira. Ya ke? Ya, muka gembira belakang tak tahu je. Kata-kata kan? Fahatu Fairuzah. Fairuz. Farhat. Farhatul. Ada alif lam. Alif lam Fairuz. Fahatu Fairuzah. Farha, panggil Farha je. Kegembiraan Farha. Ya ke? Saya tak adalah ni sangat, tapi cubalah share kan. Fahatul Fairuza. Sikit lah, tak adalah banyak sangat. Okay. Lepas tu apa soalan? Bolehlah type yang asas tu, insyaAllah sikit-sikit. Tak pun memang dia tak keluar yang Malaysia, kadang yang Indonesia. Kat situ pun banyak Indonesia, dia orang pandai buat video kan. Banyaklah boleh belajar kat situ. Cuba awak nyanyi qasidah pula. Qasidah? Itulah mic tak hidup tak lah. Nak qasidah satu ni. Qasidah apa banyak. Kalau nak dengar lagu lain. Lagu lain boleh. Boleh okay, nak dengar lagu Hijaz. Hijaz ni. Okay, kalau dalam surah Al-Fatihah ni Hijaz, dia mula dia macam ni. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau Bayati kan macam tadi macam biasa kan. Kita asas. Kalau Hijaz dah masuk lagu-lagu lain ni, dia dah mula banyak dia punya cabang. Bayati dulu. Itulah dalam saya pun, walaupun saya mula dari umur 5 tahun, tapi banyak lagi ilmu yang saya belum lagi mahir. Sebenarnya belajar taranum ni memang kena bersabarlah. Sikit-sikit kita kena minat kan. InsyaAllah lah. Hijaz. Dia sama je macam, mula dia macam menekan. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau contoh kalau kita pindah kat surah lain kan. Hijaz pertama. Wadhuha wal laili idza saja. Kan sama kan? Dia macam tu je. Dia sama je semua. Cuma kita nak pindahkan ke surah lain. Macam itulah. Kalau ras ni, dia tinggi.
tinggilah biasanya. Ah, saya dah sakit tekak juga. Tak apalah kan. Kalau sikah yang saya cakap tadi, sikah ni selalu kori dan kori ah takut dengan lagu sikah. Bukan takut lah, bukan berhantu ke apa, bukan eh. Dia sikah ni dia susah ha, dia banyak lenggok-lenggok. Contoh Bismillahirrahmanirrahim. Kan? Susah nak ikut. Okay. Maknanya bayatinya sujud saja bengkok lah. Haa, tapi haa, ya. Bayatin sujud saja. Haa, biasanya macam tu lah. Tapi kita dalam kalangan Kori dan Koriah ni dia ada selalu pembaharuan. Macam kalau kita nak buat lain sikit, ah boleh lah. Tapi biasanya bayati ni mudah sikit lah. Hmm. Permulaan bayati. Sika eh. Macam sedih tadi sedih. Sedih? Sobar. Sedih kan? Mula dia Bismillahirrahmanirrahim. Ha, kan saya sedih kan? Ha, muka pun sedih macam tidur. Ha, dia kena, dalam taranum ni dia kena ada feeling. Ha, dalam sambil kita taranum, tanpa kita menghayatinya, dia tak sampai ke hati orang ha, macam tu. Jadi, ha, lagi bagus kalau apa yang kita baca ni, kita tahu maksud, kita relatekan dengan lagu-lagu ni. Ha, lagi mantap lah orang kata kan. Ha. Jadi memang sebenarnya best kita belajar lagu-lagu taranum ni daripada kita kan. Belajar tak lagu-lagu yang macam kita tak tahu kan. Macam lagu-lagu K-pop ke. Biasanya lah anak-anak muda kawan-kawan saya jugalah kan. Minat K-pop semua. Tapi biasalah kan, diorang anak muda ni diorang punya perasaan minat tu dah ke arah tu. Tapi insyaAllah mula dari ibu-ibu kita, insyaAllah boleh tarik anak-anak ke Oh, itulah. Walaupun muka macam K-pop eh. Orang kata tu lah kalau sesat kat Korea pun orang percaya kat. Kalau Nahwan pula dia macam tangga turun bawah macam Bismillahirrahmanirrahim. Ha, macam surah duha tadi yang first tadi saya bawa Nahwan. Boleh dengar bahasa tiru buat Nahwan. Jiharka. Jiharka ni dia agresif macam Bismillahirrahmanirrahim. Ha, dia sama juga sikah dengan jiharkah ni adik-beradik. Ha, macam tu. Itu yang kalau dalam taranum orang dapat sikah jiharkah matilah. Tapi saya pun masa negeri, masa peringkat kebangsaan dapat sikah. Ha. Saya dapat sikah soba macam tu. Tapi tak apalah, cuba yang terbaik kan. Alhamdulillah rezeki pula. Itulah. Saya pun kemenangan ni saya memang dapat tak sangka. Dapat hadiah apa? Dapat hadiah apa? Ha. Malulah. Nak yang mana, negeri ke antarabangsa? Antarabangsa. Oh, antarabangsa. Alhamdulillah hadiah saya dapat jongkok emas penilai RM60,000. Dengan RM40,000. Tapi itu semua rezeki lah Allah beri kan. Kita guna yang terbaik rezeki dia. Sebab bila kita belajar Al-Quran ni, sebenarnya rezeki tu tak, kiranya berterusan tanpa kita sedar sebenarnya. Cuba kita tengok kan, macam ustaz-ustaz semua dia orang tak pernah miskin ke apa kan. Dia orang sentiasa ada pendapatan. Walaupun orang Quran ni sentiasa Allah lindung. Tiba-tiba tazkirah pula. Naikkan semangat lah. Al-Quran ni sebenarnya banyak keajaiban Al-Quran. Tanpa kita sedar sebenarnya. Kan? Kadang orang-orang yang yalah, miskin tu mungkin diorang amal kat Quran. Tapi mungkin terlupa. Jadi kita pun kena tarik diorang. InsyaAllah sikit-sikit daripada tu. Lah, ada apa-apa lagi soalan?
Wow. Nak share pada budak kan, bahasa budak kecil macam mana sana boleh sana sama kadik. Umur. Umur saya 19 tahun. Panggil saya anak kecil, adik pun boleh. Adik. Boleh. Pembelajaran tu itulah, saya memang dari kecil, dari umur 5 tahun, setiap tahun daripada umur darjah 1, saya dah masuk pertandingan tilawah ni. Darjah 1, darjah 2, darjah 3 sampailah sekarang tingkatan 6. Lepas tu, terus setiap tahun memang. Saya sekolah lagi. Kecil lagi. 5 tahun berlatih taranum suara. Jadi di situ kita asah suara daripada kecil lah. Sekolah agama, sekolah sikit-sikit agama. Sekolah kat Negeri Sembilan. Saya asal dari Selangor, Sepang. Tahu kan, Sepang. Lepas tu sekarang saya belajar kat Negeri Sembilan. Sebab tu saya wakil Negeri Sembilan. Baca Quran pula. Akademik sekali. Sekolah agama. Sekolah agama, sekolah. Kan ada SPBT apa? Bukan. Sekolah agama tapi ada akademik. Sekolah agama menengah. Sekolah agama menengah SAM. Jangan panggil ustazah. Sikit-sikit lah. Amin-amin. Kan? Apa yang saya tahu saya share lah kat ibu-ibu semua. Itulah. Lagi nak apa? Lagu Hijaz, Ras, Hikah, Syarikah, Subhan. Nahwan tadi. Nahwan macam tadi saya cakap dia macam tangga tau. Macam Bismillahirrahmanirrahim. Lepas tu Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Itu yang pertama. Ar-Rahmanir Rahim. Itu yang kedua. Nahwan kedua. Sampailah habis. Cinta. Bolehlah tengok kat YouTube sebab saya pun tak pandai sangat mengajar ni. Saya kongsikan je. Macam tu. Lepas tu alhamdulillah kakak abang saya semua pandai juga bertaranum. Satu family. Daripada mak ayah saya dulu belajar taranum ni dari Kelantan. Kat negeri Kelantan. Sebab Kelantan ni kan ramai guru-guru Quran kat sana. So dengan ilmu tu diorang tumpahkan kat anak-anak. Ramai. InsyaAllah lah sikit-sikit. Sampai dah tidur lah tu. Ustazah kecil dah tidur. Itulah tadi semangat kan. Umur berapa umur? 3.5. Baguslah kan. Kadang tu kan malu-malu tanah kan. Kadang. Ya ke? IG. Patut lah tadi tengok-tengok je, malu. Oh ya ke? Comel. Oh, itulah ramai yang tanya kan macam mana. Sebab biasanya Korea-Korea ni diorang memang akan buat macam tu sebab nak kawal. Nak kawal. Contohlah kalau kita tinggi kan. Dia kena pegang ni supaya kita terkawal. Kalau kita tak pegang macam susah. Kalau susah. Jadi kita kena pegang macam ni. Jadi tercover sikit lah kita punya tekanan tu. Itulah sebenarnya tak ada apa pun sebab itu macam style tersendiri. Kadang ada orang macam ni, lepas tu macam ni. Dia lain-lain. Tu je. Itulah. Lagi pasal taranum bolehlah tanya-tanya kan. Guru saya pun ramai, bukannya mak ayah je. Sebab dalam tilawah ni dia kena pelbagaikan guru.
Sebab dari contoh pertama, guru pertama lain kan cara bacaan dia. Guru kedua lain. Kita boleh crowd, kita boleh ambil diorang punya style. Jadi kita boleh satukan dari situlah kan. Tapi nak kena belajar tajwid sekali lah kan, salah. Mula-mula belajar tajwid macam macam tadi. Kita check dulu tajwid. Dah kita dah settle tajwid semua, baru kita belajar baru kita taranum. Kalau tak dia nak utamakan lagu je, tak boleh lah. Cerita. Itulah kan. Kita nak ulang balik. Ulanglah balik kan. Kita baca Al-Fatihah ni. Dari taranum tadi kan. Okey. Ikut. Okey. Menghafal sikit-sikit, alhamdulillah. Sikit-sikit. Saya tak adalah hafizah 30 juz, tapi sikit-sikit lah. Tak adalah hebat sangat, biasa je. Okay. Dalam taranum boleh lah kalau nak tanya. Kalau hafiz tak ya. Okay. Okay, lain sekali eh. Dua, tiga. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Okay, ikut. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Okay. Tinggi sikit. Ar-Rahmanir-Rahim. Okay. So, tinggi sikit lagi. Maliki yaumiddin. Maliki yaumiddin. Okay. Terusnya. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Seterusnya Allah. Ihdinas siratal mustaqim. Ihdinas siratal mustaqim. Dah semua dah hafal, dah sampai hafal kan, kita bulan berapa kali dah tak terkira. Itulah saya dikongsi, suruh dikongsikan Al-Fatihah, jadi sikit-sikit lah kan. Thank you. Itulah. Habis dibuat ajar kelas-kelas lain kan? Biasanya saya tak mengajar sangat, saya banyak berkongsi lah. Macam kat TV ke apa lah, saya, kalau ada tanya-tanya.
Saya tak selalu kalau mengajar macam ni, saya ni first time. Saya tak Betul. Ada apa kan? Itulah. Ini tu. Dan guru-guru saya pun dari ramailah dari Pahang, dari Kelantan, dekat KL pun ada juga. Ada selama apa ya? 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Lama dah lah saya belajar Taranum ni. Sebab dah jadi satu minat macam tu. Jadi kadang saya sehari tak Taranum tu macam pelik rasa tu. Rasa macam ada kekurang. Time suara sakit boleh juga. Time suara sakit? Boleh jarak. Ada juga. Selalu sakit tekak tapi kita banyak kena minum air panas, air suam. Madu ah. Madu pun baguslah untuk suara. Teknik pernafasan. Adalah sikit. Kalau nafas eh. Sebenarnya nafas ni kita dia ada teknik dia tahu macam nak baca. Contoh dia macam okey. Selalu kita ambil nafas hidung je kan? Okay, dalam tilawah selalu kalau saya lah, tak tahulah orang lain kan. Saya baca, saya ambil nafas separuh hidung separuh mulut. Macam. Contoh. Dia macam mulut lepas tu kita tahan. Lepas tu sambil baca. Ha? Panggil perut ke tak? Macam mana? Dia daripada tekak kita ke daripada perut? Macam vocal tu, selalu cakap daripada perut. Ke daripada tekak je suara kita? Suara... Suara dari mana? Suara daripada rongga ni. Macam mana cakap susah lah. Ada baca tadi, tak nafas lah. Kita, perut kita ni pun kita kena kuat tau. Macam dalam sambil kita baca Taranum tu, perut kita ni menahan suara kita supaya keluar dengan baik. Contoh macam Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Hai. Perut ni, perut kita ni dia macam menekan. Jadi kat situ kita boleh steady lah, steady nak baca. Macam ni yang susah lah sebab kena ikut kelas vokal lah. Cik, dalam Quran ni pun ada vokal tau. Kalau bukannya menyanyi je ada vokal lah, Quran pun ada vokal dia. Situ lah. Duduk pun kena. Kalau masa tilawah tu kan, nampak saya kan duduk. Kita diberi duduk macam ni. Kita kena duduk ujung-ujung macam ni. Ujung-ujung. Kalau duduk macam ni, ambillah perut macam ni. Macam-macam lah kita. Macam etika kita nak mengaji pun macam tu lah. Banyak macam-macam dari diri kita, dari kaki, dari tangan. Kita kena ambil peranan sebab biar suara tu mantap macam tu. Sebab tu lah orang kata suara ni susah lah. Kalau nak belajar memang kena sabar, konsisten, ambil masa yang banyak. Memanglah orang kata kan, menang, senang ni menang. Sebenarnya banyak lagi, banyak sebenarnya kita belajar. Tapi orang je tak tahu kan. Dari situ banyak lah. Duduk macam ni, duduk tepi hujung. Lepas tu duduk tegak, jangan duduk macam ni, duduk tegak. Jadi kita punya pernafasan tu berjalan dengan lancar. Macam tu. Dia ada banyak teknik dia. Macam tu lah. Kak, ada apa-apa lagi soalan? Tak ada soalan. Dah. Fotografi. Okay. Maka penghujunglah saya nak mohon maaf lah kepada ibu-ibu yang macam-macam kat sini. Kalau ada salah silap apa yang saya cakap kan, ada tersinggung ke apa, saya mohon maaf. Sekalian baik datang dari Allah, sekalian buruk datang dari sendiri saya sendiri. Okay.